program Kejiranan Hijau. Salam sejahtera, saya Nurul, host anda dalam rancangan Kejiranan Hijau. Hari ini, kita berpeluang untuk menemu ramah Encik Isa bin Idham, Ketua Kampung Indah. Encik, terima kasih kerana sudi ditemu buah. Bolehkah Encik nyatakan usaha yang telah dilakukan oleh penduduk untuk menjaga alam sekitar di sini? Terima kasih, Puan Nurul. Penduduk kampung telah membina palang penghalang pada laluan pejalan kaki. Semua kenderaan dilarang memasuki kawasan ini. Arahan ini kami patuhi supaya kawasan ini bebas daripada asap kenderaan. Encik Isa, bagaimanakah penduduk kampung mendapat idea ini dan apakah kesan kepada penduduk apabila alam ini dipelihara? Itu mudah sahaja. Layari internet. Pelbagai maklumat tentang melestarikan alam ada di situ. Kesannya, penduduk dapat berjoging sambil menghirup udara yang segar. Di persekitaran laluan itu, mereka menanam pokok teduhan. Mereka boleh berehat jika penat. Terima kasih, Encik Isa. Sama-sama, Puan Nurul.